there's dirt on my hands. Hello YouTube Boss Rino, welcome to my channel. So kahapon wala tayong true horror stories at ang daming nagalit. Hindi, ang daming nag-request na true horror stories naman. Eh kasi wala na eh. Episode 2 pa tayo. Episode 3 na lang tayo, dalawa na lang, wala na. Tapos na ang kaligayahan natin, ubus na yung video nila. Pero ito, sige, ubusin na natin yan. Oh, paborito nyo to eh. So episode 3. So ito, try natin ito bago pa try na iba. Ikaw na nakamak. Sarap nung. Naku, pumikit na naman. Wala nang tsa. Lagi ang dilim ng bahay nito eh. Ayaw magbukas ng ilaw eh. Oh shit, ano na naman gumalaw na yun? Nagugulat ako pag lingon ng lingon yung camera, nakaka-nervous. Chichi, kaya ka chaw ibu niya computer la. Ah, shit. Buksan mo yung ilaw kasi. Uy, ano yun? Yun. Parang bibi. Boom! Taranta. Buksan mo kasi ilaw! Sayang kita balik eh. Baby. Ayang dilim hayop ni makita. Oh shit. Uy, wala kami makita. Huy! Huy! Wow! Tarantado ka! Kita pernah. Sobrang ikli nun ah. Pero nagulat na naman ako ah. Ito, tignan natin ito. V for the night. Let's go! Ito, pangalawa. Tengok sini. Okay guys, I press record already. Okay, and action. Okay guys. Selamat malam dan welcome to our YouTube channel. Eh sudahlah. Okay, ni dua main-main. Yang ni pula tengok lebih debi. Fuh. Cek kacau eh. Okay guys, so kita actually tengah nak pergi mengembara. I don't know if that's the right word. Kita nak pergi explore. Adventure. Adventure. Itu dia. So kita don't usually do this but tengoklah eh location dia. Terima kasih sa labas ang dilim. Nagbibidyo sila diyan ah. The location. Okay. Cepat betul ni dua-dua jalan. Okay, so it's pitch black. Complete darkness. Sekejap tunggu akak Siti. Ya Allah. Okay, so as you guys can see, tempat dia macam gini. Oh ni. Nangyari. Balik lah, cepat lagi. Masuk. Oh, asin yung isa. Guys, masuk. Nasin yung isa. Astaghfirullahaladzim. Semua ada tak? Cepat, lampu cepat gelap. Semua ada tak? Win, nanti jangan dah dulu eh. Make sure everybody ada. Dah baca dulu. Okay, semua ada eh?
Okay. Jalan. Astaghfirullah. Ano nangyari? Hindi natin nakita. Kau nampak ke? Foggy ni? Mana ni? Jalan. Aku buka map. Sabar. Pagkano pagbukas yung pintu niya, may tao na sa loob, di ba? Jangan kancong. Astaghfirullahaladzim. Aku tahu lah jalan dia tak payah buka map lah. Kau jangan macam-macam. Tak, aku tahu. Kau just jalan sini. Kau depan sini kau turn right. Turn right eh? Kau just turn right je. Confirm eh? Confirm. Okay. Acap, okey tak? Okay, kaki sakit sikit. Kau ni, aku dah cakap. Kanan-kanan. Aku cakap kau pergi explore, jangan pakai slipper, degil. Kau buku lah betul. Terus ya. Okay. Astaghfirullahaladzim. Tadi sebenarnya kau nampak apa, Jap? Itulah. Kita sekarang lah. Tiba ke korang macam gini? Aku pun. Depan sini kau turn right lah. Turn right eh? Depan sini kau turn right. Tak salah aku sini depan kau turn right. Betul. Sama eh. Mana boleh turn right eh? Kejap. Kau cek dulu. Tak. Kau depan je. Dia dah tahan itu. Kau kat sini. Dekil lah. Kau cah jalan je lah. Parang dah diri kau sila. Okay. Masa macam jalan sama eh? Itu lah. Tu kat depan. Tak ada. Okay, kau berhenti depan. Sini lah. Berhenti sini. Tak. Kat depan lah. Depan lagi. Siap kat sini kau nak berhenti. Kung malaman ko sa loko titingin, dito sa kasada o sa subtitle eh. Okay. Ano ni? Baka mabisco yung multo eh. Sige kat sini to. Exit sini? Betul ka? Serius. Actually exit dia kat sini. Apa sah korang? Kakak dah banyak gini pula ke? Aduh. Kakak dah banyak kali datang sini lah, Gong. Abi, macam jalan mati je ni. Kau cek map mah. Kau cek map. Tak tahu. Kamu buka wis bang cek. Tak ni. Nak kau buka lah nak. Buka map sabar. Jangan kancong. Pula pang signal. Yari. Lepas satu saat. Kau dah ajak sini. Tak ada ni. Tak ada data. Kena keluar. Korang empat blame aku nombor satu. Nak keluar tak? Okay. Aku tak nak keluar seorang. Tak ada. Sekarang kat sini kau nak keluar. Kita sekarang aku, seorang je tau. Aku tak dapat data. Sini. Aku tak boleh cek map macam gini. Aduh. Kenapa korang? Buba, tanga ka, patay ka, pagbuba ka. On engine daw. Ha? On engine daw. Asa tupat sama eh? Diba, umikot na sila, natek balang sila. Betul juga ni. Sama ni na. Kat sini, aku tahu lah. Aku tak boleh fikir lah, kau off engine kau, bising ah. Kak Asti very sure and exit dia kat sini. Selalu ada. Kalau dia ada construction mana Kak Asti tahu? Korang janganlah marah aku. Bakit sila gerit nagtatalo na ba't ang lalambing pare? Construction baru mana aku tahu. Aku very sure dia kat sini. Pakcik kau. Astaghfirullahaladzim. Oh, yo. Alhamdulillah. Nak keluar kat sebelah mana ni? Keluar? Korang di mana ni? Kerja. Korang yang bohong aku. Di mana ni? Abang bilang je abang. Bilang. Tadi kita pergi explore kat belakang hutan sana, cik. Explore? Ini bukan kaum korang. Allah. Oh, sabi ko ni. Astaghfirullahaladzim. Sabi ko na iwan nyo isa pagbukas ng pinto, mayroon ng tao sa loob, di ba? Parang ginaya yung kaibigan nila. Astaghfirullahaladzim. Ini bukan kaum korang. Kaung hutan sana, cik. Explore? Ini bukan kaum korang. Inside the van here is not your friend. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Tapi tadi kita dah jalan sana cik, tapi dia tak. Sebab tu orang sesat, korang bawa balik benda yang tak sepatutnya bawa balik. Astaghfirullahalazim. Selagi korang tak ada balik, selagi tu korang sesat. Macam mana ingat? Macam mana balik ya? Apa? Korang nak stay kat sini? Korang jalan dulu. Ini suruh hantar balik lagi. Balik apa? Kau buka lah korang. Okay, sekarang tak banyak bunyi. Kita dah. Kita akan hantar balik. Aku dah depan. Apa kau? Aku tadi dah depan. Korang tak mau gitu. Korang gitu je. Siapa nak pergi belakang? Aku. Acap, teman aku Acap. Acap, mana muat? Acap. Acap. Bawa sana, asal ni babae. Acap pergi dulu. Acap favor Acap. Bincanglah Acap nak hantar dia balik Acap. Astaghfirullahalazim. Hindi nak kaibigan yun. Bismillahirrahmanirrahim. Sabarlah, astaghfirullahalazim. Acap jangan jauh dari kakak Acap.
Ba't ganun yung band nila? Walang upo ah. Jangan jawab-jawab kakak cha. Astaghfirullahaladzim. Jangan jawab-jawab kakak cha. Astaghfirullahaladzim. Nakakatakot to. Astaghfirullahaladzim. Aswang pa, aswang. Eh cepatlah sikit jalan. Sabar. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Oh shit. Oh, tang ina na takot ng ngiti lang oh, parang tanga lang. Oh, patay ka diyan. Nakaw. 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 Dala sampai eh. Nakaw. Cepat. Cepat buka pintu. Nakaw. Win cepatlah win buka pintu cep win cepatlah. Gerbang. Wow. Hei, acap. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Kau pergilah panggil dia. Habi. Astaghfirullahaladzim. Aku lah. Kau. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Tuhanku. Astaghfirullahaladzim. Oh, papasin show ka pa? May sayad to. Ya Allah, Tuhanku. May sayad to. Kawan kami, ya Allah. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. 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 Oh, wala na. Lakad na. Uwi na. Ako tak tahu. Astaghfirullahaladzim. Uy, bumalik. Putang na, patay kayo. Kop, kop. Eh, jap, masuk. Pecah, jap, masuk. Aku cari, be. Oh, kinaya nga niya. Sabi ka ni. Tak baik. Patay to, patay to, patay to, patay to. Patay to, patay to. Oh, patay. Patay, pumikit. Wow, disa. Puta, walang nangyari. Yun lang, istorya lang. Aka-tense, no? O, oh, ayan, na-prank tayo. Ay, asahan natin kasi sa kanila, may lalabas na something, di ba? Ay, na-prank tayo. Pero nakatakot, di ba? Parang, yung kwento, parang nangyayari yun, parang naliligaw, paulit-ulit na yung daan, yung tawag daw, natikba lang, tapos, parang may gumaya sa kanya, no? Simple lang yung kwento, pero, nakatakot pa rin. So, ayan, maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli.